Selamat datang ke saluran CikguSuhaydi.com. Hari ini, kita akan mengenali lebih dekat seorang pendidik yang penuh dedikasi dan inspirasi, iaitu Cikgu Suhaidi. Cikgu Suhaidi bukan sahaja seorang guru, tetapi juga seorang pencetus idea dan inovasi dalam dunia pendidikan dengan semangat yang luar biasa untuk mendidik generasi masa depan. Ikuti kami untuk lebih banyak perkongsian dan ilmu bermanfaat dari beliau. Adakah anda mencari cara-cara baru untuk meningkatkan pembelajaran di dalam kelas? Di sinilah tempatnya. Cikgu Suhaidi, seorang guru yang berpengalaman di SK Kota, sentiasa berusaha untuk memberikan pendekatan kreatif dan berkesan dalam dunia pendidikan. Selamat datang ke dunia pendidikan yang lebih menarik bersama Cikgu Suhaidi. Dalam video ini, kita akan melihat bagaimana Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera anda kini bersama-sama saya Cikgu Suhaidi dalam channel Cikgu Suhaidi Baiklah, anda pernah dengar tengah tentang Delima? Ok, sekarang Delima dah upgrade kepada Delima 2.5 2.5 Haa, so banyak aplikasi-aplikasi uh, yang terkini berada dalam Delima Antaranya yang saya nak kongsikan hari ini adalah Uh, ERP dalam 35.5. Ah, uh, baru kan? Jom. Uh, saya tunjukkan kepada anda uh, bagaimana kita nak cari uh, ERP S dalam 35.5. ok, So, first kita kena pergi pada folder 35.5. ok, Kemudian kita cari dekat sini uh, tools yang nama dia dekat menu ni namanya aktiviti guru dan activity guru klik eh? ok kemudian kita akan di bawah ok tengok eh kalau kita tengok pada bawah ni pin dia nombor 4 eh Nampak nombor pin nombor 4 dia ada berada di pin nombor 4 untuk aktiviti guru ok so ERPS duduk ERPK uh, e berada di uh, icon yang pertama ok ada boleh klik je ya. tengok sini banyak dah Um, item item yang baru yang telah dimasukkan oleh admin pada tadi. banyak eh. So, jom kita pergi klik. ok, dia akan bawa kita ke satu site, site ERP page KPM version 1, eh. So, apa boleh kita buat? Kita just klik ah uh, eh, kita just klik dekat atas ni eh klik kat atas ni klik panduan so kita akan dibawa kepada app sheet eh kita akan dibawa kepada app sheet okey dalam app sheet ni ada beberapa item yang perlu yang kita boleh tengoklah okey so, dia ada ERPH dia ada modul admin dan ada modul guru okey uh, jom saya tunjukkan apa apa yang ada dalam ERPH ni jom kita klik ok di sini kita lihat dia ada tapak sekolah menengah sekolah rendah prasekolah kafa pun ada dan maklumat RPS dan ditukarkan juga cara penggunaan ERPS ok baik so uh, anda boleh pilih mana-mana tapak yang anda suka ok so kita akan pergi yang sekolah rendah so, saya akan pergi di sekolah rendah ok Baik. Okey, di sini dia minta kita copy salin ya. Salin. So kita klik dia make a copy. Okey, perlu uh, saya nasihatkan kepada anda, apa salinan yang kita buat, kita folderkan dia supaya uh, supaya apa? Supaya uh, template yang ada page tadi mudah kita cari, eh dah kita cari, ok, so macam mana aa, cara kita nak folder kat yang kita dah copy ni ha, eh, ni dah kita dah copy eh, aa, daripada template asal, ok ok so, cara yang pertama adalah anda pergi pada aa, tunggu dalam beberapa saat kita tunggu kat sini eh aa, ni. dekat cloud ni dia akan bertukar jadi butang folder eh, tunggu sekejap ok dah ada eh dah ada hutang folder ok kita klik pada folder ni ha, eh so kita akan buat cari all location ok kita pergi pada drive dan kita buat satu folder namanya ERPH buat satu folder ERPH dan saya ni saya dah ok Okay, saya akan buat satu lagi eh, folder ERPs contoh ERPs 2026 eh saya buat eh okey kita create okey kemudian kita klik butang move okey secara automatik dapat ERPs kita ni akan masuk dalam folder eh ha, macam mana kita nak tahu dia dah masuk dalam folder kita boleh pergi dekat uh, sini tak ada eh? kita boleh pergi dekat new tab ada tak folder kat sini ok klik kat folder kat sini ok kita cari uh, erph dan kita buat folder saya buat folder ARPS 2026 eh kita tengok ada ke tak ada nampak dia dah masuk ok so itu men menunjukkan bahawa di tapak ERPS kita dah berada dalam folder so bila-bila masa kita nak guna kita just boleh refer ke dalam folder yang telah kita sediakan ok jom ha, saya tunjukkan pula apa yang perlu kita buat aa, dalam tapak tersebut ok first kita pergi terus pergi pada data ok pada data ini kita masukkan nama kelas yang kita ajar saja ok contoh kita ajar tahun aa, tahun satu cempaka di tahun aa, tiga tiga mawak eh tahun enam melor okay, ini saya main main buat ni ya ok so kita lihat ok step yang kedua dah masuk semua nama kelas yang ada kita tengok pula kepada masa adakah masa yang telah disediakan itu sama dengan masa uh, persoalan kita sekiranya tidak kita boleh ubah suai lah okay, katakanlah kita bermula pada jam 7.40 pagi ok uh, kita betulkan dia dekat sini ya. kita betul dia dekat sini dia akan jadi hmm, uh, 10.8 lah, kan ok so kita akan betulkan uh, uh, waktu tadi sampailah ke akhir persekolahan itulah stepnya ok pastikan kita betulkan semua ok ok step yang kedua step yang ketiga ok kita akan pergi kepada butang menu ok dekat butang menu ni kita kena masukkan nama nama kita ok cikgu apa ok kemudian masukkan nama sekolah sekolah kat sini ok contoh saya masukkan nama SK Dekat mana Negeri Sembilan Tahun 20 Tahun kosong Okey contoh eh Baik So di sini Okey kita boleh tengok kat sini Okey tadi kita buat Adalah Okey Untuk Untuk ni Okey untuk uh, jadual ni kita Kita skip dulu akan pergi kepada data ada uh, SKP eh untuk di SKP okey uh, kalau kita tengok dekat di SKP ni a uh, menu ataupun uh, evidence yang dibekalkan sangat banyak eh sangat banyak boleh tengok eh sampai ke sampai ke ada 5000 lebih eh 56000 ha eh so untuk memudahkan kita supaya data tadi dia tidak akan memakan masa yang lama untuk dia uh, jana jana kita punya RPS so kita kena hide kan dia ataupun sama ada kita hide ataupun kita buang ok kalau anda rasa uh, komputer anda itu laju ok tak ada masalah tak perlu buang tapi kalau anda um, yang memegang laptop yang ada 1GB, 2GB ataupun 4GB ke bawah Okey, saya nasihatkan anda buang data yang tak perlu. Okey, so macam mana nak buang data tu? Okey, sangat simple. Okey, uh, ini cara nak buang data. Eh? So kalau anda anda ada dua option untuk buang data ataupun kekalkan data. Okey, so sekiranya anda nak buang data, so lihat ha, video selepas ini. Kalau tidak, okey, anda boleh skip dia terus kepada minit yang seterusnya. Okey. So, cara paling mudah adalah anda pergi pada uh, subjek. Okey, type subjek anda contoh uh, anda mengajar subjek bahasa eh bahasa Melayu kan. Okey. So, anda antikkan dia. Anda antikkan subjek bahasa Melayu. Sekiranya anda uh, sekolah ada di LP, okey buangkan di LP saja, Okey. Uh, ok tak ada masalah eh so uh, ini kalau satu subjek katakan anda mengajar dua subjek uh, bahasa Melayu pun ajar matematik pun ajar ok so anda just klik cari je kat atas ni antik ok bila anda antik klik ok ok so kalau kita lihat di sini tidak ada apa-apa perubahan yang ada perubahan hanyalah uh, tak ada apa-apa uh, sikit pun tak ada double uh, effect ok sebab apa? Sebab kita dah hidekan subject yang kita ajar tadi. Okey, so macam mana kita nak buang? So mulalah sekarang ni cara kita nak buang. Okey, cara kita nak buang adalah kita klik dekat atas ni. Ha, antara A dengan satu kita klik dan kita tekan uh, gunakan jari kanan kiri kita untuk tekan control tekan control dan jari kita tekan tekan satu Okey, jadi kita tekan satu. Okey, dan lepaskan kontrol. Okey, so saya lepas tangan saya dua-dua. So nampak? Okey, kemudian saya gunakan jari kanan saya untuk tekan bintang delete. Okey, so saya akan delete semua data yang saya tak perlu. Okey, dalam masa lima saat. Faham? Okey. Ha, data tadi dah hilang. Adakah anda hilang semua? Ha, kita panggil balik data select on kita select on kita tengok sini eh select on kata yang ada ada ok nampak ha. bahasa Melayu bahasa Melayu ada LP dan matematik ok kita ok so secara nampak ha. dia dah hanya sikit saja ha. dah sikit lagi laju kan ok ini cara kita nak buang data yang tak perlu supaya apa supaya ERP ha, itu dijana lebih lebih laju ok so sekarang kita pergi pada menu jom ok pada menu ni kita akan masukkan setiap hari mengikut jadual yang telah dibekalkan oleh GPK masing-masing ok ha, baik so kita akan masuk uh, ikut turutan eh. ikut turutan uh, walaupun uh, kita punya kelas tu start pada pukul 9 atau pukul 10 tapi uh, dia adalah turutan yang pertama kita akan letak pada turutan yang pertama pertama, ok, so nampak tadi saya dah ubah aa, apa ni nama kelas, ok, ada tiga je nama kelas, mudah kita nak cari ok, so kelas kita bermula daripada pukul berapa dan pukul berapa ok, dan kita pilih subjek ok, automatic dapat tahun 1 ok, di sini kita boleh klik ok, kita boleh aa, klik today ok, aa, kemudian kita klik lagi pada hari Isnin eh, contoh eh uh, ah, Isnin 4 ah, okay. barulah dia dapat minggu yang ber berapa sekarang ha ah, eh baik kemudian begitulah seterusnya kita masukkan ah, subjek ah, mengikut jadual yang telah dibe dibekalkan ok Okey untuk kita tulis RPH pula macam mana jom saya bawa kita ah, sebab boleh saya dah masukkan pada hari Isnin kita pergi pada butang hari isnin eh kita pergi butang hari isnin okey nampak bahasa melayu tapi tajuk je operasi kenapa pula okey kita boleh tukar kat sini ya eh? tukar kat sini ha buang operasi ha okey eh? jangan risau kita klik kat bawah ni dah nampak ada keluarga penyayang ha, okey kemudian ok ni saya buang eh ini ha, ni sebab tadi ada kaitan dengan automatik kan so saya tak ada kaitan saya buat ok baik ok kita klik je automatik dah ada kemahiran mendengar dan bertutur standard kandungannya apa uh, mendengar dan berrespon uh, dan uh, bertutur ok itu standard kandungannya dan standard pembelajaran dia adalah mendengar 1.1 ok dan 1.2 point ok ok untuk X objektif pula kita kena uh, kena type eh. Uh, kita kena type kita kena type sendiri lah uh, eh. Kena, kena type sendiri ok so uh, paling mudah cara dia adalah anda boleh anda paling cepat okey boleh salin daripada uh, ERP yang sebelum ni anda telah buat Ataupun anda type, just type. Uh, paling mudah bagi saya, anda gunakan uh, AI Gemini untuk menjana uh, ERPS dengan mudah. Ok, baik. So, macam mana nak buat? Ok, jom saya ajak. Saya ajak ya. Ok, jom kita lihat kat sini. Keluarga punya yang sebelum tu saya nak kecilkan sedikit. Ok, jom. Okey, kita pergi pada Gemini. Klik pada Gemini. Okey. So, apa boleh buat cara paling mudah? Ha, nah, cara paling mudah dan cepat adalah kita uh, copy okey dan copy ni copy. kemudian kita pastekan dekat jenai eh? -kan dan kita bagi from dari jenai high kota mengajar subjek bahasa Melayu tahun tahun berapa ya satu dan empat bantu saya buatkan Rancangan pengajaran berdasarkan kepada petikan berikut. Okay, kita uh, minta dia bagi sedikit. Uh, pastikan ada cadangan aktiviti terbeza Okey, kita tunggu beberapa saat. Okey nampak dah ada bahasa Melayu satu cempaka tiga pokok tajuk bidang standard Okey kita nak pada objektif kan objektif so nampak dia ada set industri aktiviti aktiviti terbeza okey so kita boleh gunakan okey kita ambil sekiranya kita perhati kita ambil je yang pertama ni kita copy paste kan dekat Objektif ni. Pastekan dekat atas ya, atas ni. Okey, kenapa pastekan ke atas? Okey, jom saya tunjukkan kenapa kita kena paste ke atas bukan ke bawah, okey. Kalau saya paste ke bawah ni, apa jadi? Ha nampak, ah dia jadi rosak, dia, dia rosak. Okey, so kita tak nak ada kerosakan, kita just paste dekat atas. So okay, kita ambil yang kedua pula. Okay, kemudian kita tengok ada kriteria kejayaan okey dia ada kriteria kejayaan okey masukkan Okey, kriteria kejayaan ni terpulang ya. terpulang kepada sekolah-sekolah. Ada sekolah yang dia meletakkan kriteria kejayaan ada sekolah yang tidak. Okey, ah ni terpulang kepada sekolah. Okey, anda boleh ah uh, maklumkan kepada guru besar atau pengetua sama ada perlu ataupun tidak perlu uh, kepada uh, kriteria kejayaan ini. Okey, dah dia tak wajib. Okey, kemudian kita ambil aktiviti ok aktiviti ni set, uh, set industri kita ambil copy dia semua ni uh, ha, ok copy paste kan pada aktiviti yang pertama ni ok ha, ok jadi semua je saya ni balik ya disalin semua Okay, kita ambil set daripada set yang Okay, kita paste kan ke kolom yang pertama sebab dia ada tiga kolom je. Ya. ada tiga kolom je. Ya. Yang satu, dua, tiga. So, kita masukkan uh, set yang tu Kolom pertama. Kemudian, aktiviti yang kedua. dan penutup. ni top eh last sekali kita penutup, okay, penutup. Okay ah, Dah siap dah So kat sini kita boleh Untuk ini untuk refleksi ya. So refleksi ni kita akan buat selepas ah, Pengajaran so, pengajaran kita akan refleksi So berapa Berapa murid yang dapat Daripada bilangan sebenar murid kita Berapa dia yang dapat ah, Mendengar dan memahami ah, Objektif kita ni okay, Kita akan bagilah So kalau ada kurang Kurang kita akan buat intervensi lah di sini intervensi dia apa Okey ada list kat sini lah intervensi kita boleh pilih dia intervensi kat sini ada list dia ha, kita buat lah kan amangan ke bingan ke ke dan sebagainya Okey? itu cukup uh, untuk pengesian hari ini. Ha, uh, okey adakah dia membantu anda adakah ia uh, page ini uh, mudah untuk anda Okey sekiranya mudah jangan lupa like dan subscribe cerita Uh, tinggalkan komen di ruang uh, ruang komita untuk uh, sebarang komita uh, ataupun bantuan teknikal uh, insyaallah uh, saya akan cuba untuk bantu rakan-rakan semua okey itu saja perkongsian saya hari ini sekian terima kasih bye